Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah jemput-jemput ikan bilis atau cucuk ikan bilis. Satu hidangan kudapan yang sangat popular dan mudah disediakan. Kalau nak tahu rahsia jemput-jemput yang garing di luar tapi lembut di dalam, jom kita ke dapur. Bahan paling utama dalam membuat jemput-jemput atau cucuk ialah tepung gandum. Kita perlukan 230 gram atau 2 cawan tepung gandum. Saya gunakan jenama Faiza kerana kandungan proteinnya yang tinggi, pada tahap 10.5% sangat sesuai. Jenama lain pun boleh, tapi untuk hasil terbaik gunakan tepung berprotein tinggi. Kita juga perlukan 30 gram ikan bilis, 1 biji bawang merah besar dan 1 biji cili merah. Cuci ikan bilis dengan air, potong bawang dan hiriskan cili seperti ini. Kalau masih belum subscribe, sila subscribe di YouTube, tekan butang loceng dan follow di Facebook dan Instagram. Jangan lupa like, komen dan share. Untuk resipi lengkap, boleh layari laman web Nasi's Kitchen di nasiskitchen.com. Masukkan tepung ke dalam bekas yang sesuai. Kemudian tambah ikan bilis, cili merah, bawang merah besar, dan 1 sudu kecil garam. Resipi ini tidak memerlukan telur. Tambah 250 ml atau 1 cawan air dan gaulkan perlahan-lahan. Bila dah mula sebati, tambah setengah cawan lagi air. Jumlah air dan tepung boleh berbeza mengikut cuaca kerana kebolehan tepung menyerap air bergantung kepada kelembapan udara. Pada hari hujan atau mendung, kandungan air dalam udara akan tinggi dan tepung akan menyerap lebih banyak air dan kita perlu kurangkan air. Manakala pada hari panas, udara lebih kering dan tepung memerlukan lebih banyak air untuk ditambah. Hari ini cuaca mendung sedikit, jadi adunan terlebih sedikit air. Jadi kita tambah 1 sudu besar tepung dan juga sedikit lagi garam. Tambah garam mengikut selera dan cita rasa anda sendiri. Gaul, jangan tak gaul. Bila dah sebati, biarkan untuk 5 minit. Adunan yang sudah siap tidak terlalu pekat ataupun terlalu cair seperti ini. Panaskan minyak dalam kuali. Gunakan api yang sederhana panas supaya jemput-jemput tidak hangus. Masukkan 1 sudu besar adunan untuk setiap keping jemput-jemput. Saya dan keluarga suka jemput-jemput yang lepeh dan nipis seperti ini. Bentuk ini memberikan jemput-jemput yang garing di luar dan lembut di dalam. Saya dapati jemput-jemput yang besar perlu digoreng lebih lama dan menyerap lebih banyak minyak. Jangan risau kalau jemput-jemput kelihatan melekat. Saya akan tunjukkan cara untuk menceraikan yang mudah. Biarkan bahagian bawahnya masak dan mula menjadi garing. Ini akan memudahkan kita asingkan dengan menggunakan garpu seperti ini. Kemudian bila bahagian bawahnya sudah mula berwarna kuning keemasan, kita balikkan supaya bahagian atas pula dapat masak. Bila kedua-dua belah sudah berwarna perang keemasan seperti ini, jemput-jemput sudah boleh diangkat untuk dihidangkan. Jemput-jemput ikan bilis atau cucuk ikan bilis boleh dihidangkan bersama sos cili kegemaran anda. Ada bermacam-macam lagi resipi menarik di channel ini. Selamat mencuba!